Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Sambungan kita pada muka surat 307. Kita masih lagi dalam tajuk besar iaitu penyakit hati yang ke-10 iaitu cinta dunia. Dalam muka surat 307, Imam Al-Ghazali rahimahullah mula menyenaraikan kepada kita kategori golongan yang cintakan dunia. Wajah-wajah kelompok-kelompok yang cinta kepada dunia. Di mana yang pertama dia menyebutkan golongan yang didominasi oleh kebodohan dan kelalaian sehingga mata mereka, yakni pandangan mereka tidak terbuka untuk merenung akibat urusan mereka. Mereka berkata tujuan, tidak merenung akibat, yakni kesudahan urusan mereka. Mereka berkata tujuan utama kita adalah hidup beberapa hari di dunia sehingga kita harus berusaha keras untuk mendapatkan makanan, kemudian kita makan hingga kuat untuk melakukan usaha. Kita makan hingga kita ada kekuatan untuk melakukan usaha, untuk bekerja. Kemudian kita melakukan usaha untuk makan. Jadi begitulah kehidupan mereka. Bekerja untuk makan, kemudian makan untuk bekerja. Jadi fokus mereka dalam dunia ini adalah kerja. Dan mereka lupa untuk melihat akibat, yakni kesudahan hidup ini bukan kerja dan bukan juga makan. Kesudahan hidup adalah mati, kemudian berpindah ke alam barzakh, kemudian dibangkitkan oleh Allah. Itu yang mereka tidak lihat, tidak nampak. Mungkin kerana mereka kurang berinteraksi dengan Al-Quran Al-Karim. Dalam Al-Quran sentiasa memperingatkan manusia akan kebangkitan semula. Kesudahan hidup bukan mati. Kesudahan hidup adalah kebangkitan dan juga menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka makan untuk bisa berusaha, kemudian mereka melakukan usaha untuk makan. Ini adalah aliran orang yang tidak punya kenikmatan di dunia dan tidak punya pijakan dalam agama. Jadi mereka hidup dengan kerja, kemudian kerja dan kerja, dan tidak ada langsung masa untuk agama. Mereka letih di siang hari untuk makan di malam hari, dan makan di malam hari untuk berusaha payah pula pada siang hari. Hal ini seperti perjalanan unta penarik pegelingan, iaitu perjalanan yang tidak akan berhenti kecuali dengan kematian. Jadi unta ataupun kerbau yang bertugas untuk mengisar satu zaman dulu, ada alat kisaran gandum yang menggunakan tenaga unta ataupun tenaga kerbau. Ataupun kita boleh tengok juga kincir yang menggunakan tenaga binatang ini. Maka unta ataupun kerbau ini, lembu, dia akan berpusing dalam pusingan yang sama. Dan itulah kerjanya dan hanya tamat apabila mati. Itu golongan yang pertama. Golongan yang kedua, kata Imam Al-Ghazali, golongan yang mengakui telah mencermati persoalan. Mana persoalan duniawi. Maka telah meneliti dunia ini macam mana. Lalu mereka mendapati bahawa tujuan utama manusia bukanlah berusaha payah bekerja dan menikmati dunia. Tetapi kebahagiaan itu terletak pada pelampiasan syahwat dunia, iaitu perut dan juga kemaluan. Kalau tadi dia hanya mengenali kerja dan
Dia bekerja untuk makan, kemudian makan untuk bekerja. Golongan yang kedua ni pula, mereka melihat dunia dan mereka mendapati bahawasanya yang penting di dunia ini adalah untuk berseronok. Jadi mereka mencari wang untuk memenuhi nafsu. Bekerja, mencari wang. Dengan wang itu mereka makan dan juga mereka memenuhi keinginan seks mereka. Mereka lupa diri mereka dan mencurahkan perhatian untuk mengejar wanita dan mengumpulkan berbagai kelezatan makanan. Mereka makan seperti binatang makan dan mengira bahawa apabila mereka telah mendapatkan hal tersebut, berarti mereka telah mencapai puncak kebahagiaan. Sehingga hal itu telah membuat mereka lalai dari Allah dan dari akhirat. Ya. Jadi mereka, golongan yang kedua ini tenggelam dalam syahwat. Itu golongan yang kedua. Golongan yang ketiga pula, kata Imam Ghazali, golongan yang mengira bahawa kebahagiaan itu terletak pada banyaknya harta dan simpanan kekayaan. Sehingga mereka berusaha payah siang malam untuk mengumpulkan harta dan juga kekayaan. Mereka letih melakukan perjalanan sepanjang siang dan malam, mondar-mandir, melakukan berbagai pekerjaan berat, berusaha dan mengumpulkan kekayaan. Bahkan mereka tidak makannya kecuali sekadarnya kerana kikir dan takut berkurang. Kalau golongan yang kedua tadi, mereka ini cari bekerja, kemudian dapat wang. Mereka akan gunakan wang mereka itu untuk membeli kenikmatan duniawi dalam rupa makan, kepuasan, nafsu, seks dan sebagainya. Tapi golongan yang ketiga ini, mereka melihat dunia iaitu dalam bentuk harta dan kekayaan. Mereka bekerja siang dan malam, kata Imam Ghazali, dan makan pun sedikit saja. Kerana yang menjadi tumpuan mereka, fokus mereka itu adalah kekayaan. Mereka suka melihat angka. Kalau mereka memiliki kekayaan 4 angka, mereka nak 5 angka, kemudian 6 angka, sehingga mereka menjadi jutawan. Jadi mereka sanggup dia berusaha payah makan dengan sedikit saja demi untuk melihat angka itu. Itulah kelazatan dan kesibukan mereka sepanjang hidup hingga menemui kematian. Kemudian hartanya tetap tertimbun di bawah tanah atau ditemukan oleh orang yang memakannya dengan penuh syahwat dan kelazatan, sehingga penghimpunannya hanya mendapatkan keletihan dan kesengsaraan. Sedangkan yang menikmatinya adalah pemakannya, orang lain. Jadi ini satu muhasabah yang perlu kita perhatikan. Banyak mana sekalipun harta yang kita himpunkan, akhirnya kita akan mati dan harta yang kita himpunkan susah payah itu akan berpindah kepada orang lain. Dijumpai oleh orang lain. Kalau melihat contoh Imam Ghazali ini, mungkin orang dulu tabiatnya dia suka menanam harta, menyembunyikan harta dengan menimbun. Akhirnya harta itu ditemui oleh orang lain. Kalau kita zaman hari ini pula, apabila kita mati, apa saja harta kita, sama ada rumah, sama ada pakaian kita, sama ada wang kita dalam akaun, saham-saham kita dan sebagainya, semua akan berpindah kepada waris-waris kita. Dan tidak ada satu pun daripada harta yang kita kumpulkan di dunia yang kita akan bawa ke dalam kubur ataupun ke alam sana. Yang kita hanya akan bawa iman kita dan juga amal soleh kita. Kemudian orang-orang yang menyimpunkan kekayaan menyaksikan hal seperti itu tapi tidak bisa mengambil pelajaran. Banyak orang yang melihat kesudahan hidupnya adalah kematian, dan bila dia mati dia tidak bawa apapun ke alam sana, tapi masih lagi mereka lalai daripada membuat persiapan di akhirat. Golongan yang keempat, golongan yang mengira bahawa kebahagiaan terletak pada nama baik, sanjungan, keindahan dan penghormatan. Iaitu jawatan dipanggil status, gelaran dan sebagainya. Mereka letih mencari penghidupan dan mengurangi makan dan minum demi membelanjakan semua
kekayaannya untuk membeli pakaian yang bagus dan kenderaan yang mewah, untuk penampilan, untuk membina penampilan agar dihormati, disanjung oleh orang lain. Mereka menghiasi pintu-pintu rumah dan sudut-sudut ruangan yang menjadi perhatian pandangan manusia agar dikatakan sebagai orang kaya, punya banyak harta. Dan mereka mengira bahawa hal itu merupakan kebahagiaan. Jadi dengan mendapat sanjungan dan perhatian daripada orang lain, itulah kepuasan dan kebahagiaan. Perhatian utama mereka siang dan malam adalah untuk mendapatkan perhatian daripada manusia. Ini golongan yang keempat. Golongan yang mementingkan status, yang mementingkan pandangan orang lain pada dirinya. Yang kelima, golongan yang mengira bahawa kebahagiaan terletak pada kedudukan dan kehormatan di kalangan manusia atau ketundukan manusia dan penghargaan mereka terhadap dirinya. Ini golongan yang ingin menjadi pemimpin dan ingin berstatus sebagai majikan, boleh menyuruh orang itu, orang ini dan sebagainya, memiliki banyak banyak orang gaji, banyak pekerjaan dan sebagainya. Menjadi pemimpin yang ditaati oleh rakyat. Mereka mencurahkan perhatian untuk menarik manusia agar mentaati kepemimpinannya. Mereka mengira apabila kepemimpinannya telah meluas dan rakyat atau anggota telah mematuhi mereka, maka mereka telah mencapai kebahagiaan yang besar. Dan itulah puncak pencarian mereka. Kesibukan utama mereka adalah mencari ketundukan manusia kepada dirinya berbanding ketundukan kepada Allah. Ibadah kepadanya, kepada Allah, dan tafakkur tentang akhirat dan tempat kembali mereka. Jadi mereka tidak melihat ketinggian itu pada kehambaan mereka kepada Allah ataupun kepatuhan mereka kepada Allah. Sebaliknya, mereka melihat kebahagiaan ataupun kemuliaan itu pada ketundukan orang lain kepada mereka. Jadi mereka lupa bahasanya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Hujurat, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah adalah yang paling bertakwa. Orang yang paling bertakwa di kalangan kamu. Di samping mereka, terdapat golongan-golongan lain yang terlalu panjang untuk disebutkan. Lebih dari 70 golongan. Semuanya sesat dan menyesatkan dari jalan yang benar. Hal yang menyeret mereka ke dalam kesesatan itu adalah keperluan pada makanan, pakaian dan tempat tinggal. Sehingga mereka lupa apa yang menjadi tujuan dari ketiga hal tersebut dan tidak menyedari ukuran kecukupannya. Jadi mereka tidak tahu di mana had untuk berhenti. Makan, minum, dalam hubungan suami isteri dan sebagainya. Seharusnya itu tidak menjadi tujuanlah hidup. Tidak boleh diambil dalam kadar yang maksimal. Sebaliknya diambil dalam kadar keperluan. Mana sekadar kecukupan untuk kita meneruskan kehidupan bagi sebagai jambatan untuk kita mengejar sesuatu yang perlu kita banyakkan, perlu kita perhebatkan, iaitu persiapan dan juga amalan-amalan untuk kehidupan yang abadi di akhirat. Mereka terpuruk ke dalam kesalahan fatal sehingga tidak mampu bangkit menyelamatkan diri. Siapa yang mengetahui ukuran keperluan kepada sarana dan kesibukan ini dan mengetahui pula puncak tujuan hal tersebut, nescaya dia tidak akan melakukan suatu kesibukan dan pekerjaan kecuali dengan menyedari tujuannya, mengetahui bahagiannya dan bahawa puncak tujuannya adalah sekadar memasuk badannya, membekalkan badannya dengan makanan dan pakaian agar tidak binasa. Sekadar itu saja. Kita makan, minum, memenuhi keperluan dari segi hubungan jantina. Sekadar untuk dipanggil meraihkan apa yang diperlukan oleh tubuh. Bukan mengangkat semua benda-benda duniawi ini sehingga menjadi satu matlamat.
yang perlu untuk kita kejarkan. Jadi sebab itu dia sebutkan siapa yang mengetahui ukuran keperluan. Mana kena tahu sejauh mana keperluan kita, sekadar mana, setakat mana keperluan kita bersarana dan kesibukan. Sejauh mana kita perlu bersibuk dengan dunia. Ya, sekadar mana sarana, ya, panggil infrastruktur ataupun kita kata keperluan-keperluan duniawi ini setakat mana yang kita perlukan. Sekadar itu saja. Sejauh mana kesibukan itu. Jangan kita terlalu sibuk dengan duniawi sehingga kita tidak ada masa untuk salat, tidak ada masa untuk baca Quran, tidak ada masa untuk belajar, mengaji, dan tidak ada masa untuk kita mengerjakan amal soleh dan sebagainya, kerana semuanya sudah tenggelam dalam kesibukan kerja kita, kesibukan dengan duniawi kita dan sebagainya. Jadi sebab itu kata dia, siapa yang mengetahui ukuran keperluan prasarana dan kesibukan ini dan mengetahui pula puncak tujuan hal tersebut, penghujung duniawi ini adalah kebinasaan, kematian. Nescaya dia tidak akan melakukan satu kesibukan dan pekerjaan kecuali dengan menjadi tujuannya. Ya, dia tidak akan lari dari tujuan asal duniawi ini, hanya iaitu jambatan untuk ke akhirat, bukan matlamat. Mengetahui bahagiannya dan bahawa puncak tujuannya adalah sekadar mana tujuan puncak bagi tujuan mengambil duniawi ini, makan, minum dan sebagainya lagi adalah sekadar memasuk badannya dengan makanan dan pakaian agar tidak binasa. Mana sekadar untuk menjaga tubuh, itu saja. Bukan menjadi matlamat yang perlu untuk kita menggadaikan akhirat semata-mata untuk kita memenuhi ataupun untuk kita memuaskan keinginan kita, keinginan duniawi kita. Jika ia menempah jalan taklil, yakni mengambil dunia sedikit saja, maka akan terhindar dari kesibukan duniawi. Hatinya akan didominasi oleh zikrul akhirah dan perhatiannya tercurah kepada persiapan menghadapi akhirat. Jika melampaui batas darurat, jadi taklil, Imam Ghazali gunakan istilah taklil. Maknanya kita mengambil sekadar yang perlu. Sekadar yang perlu. Dan kalau itulah yang kita lakukan, maka akan terhindar kita daripada kesibukan duniawi. Dan hati kita akan didominasi oleh zikrul akhirah. Dan perhatian kita akan tercurah kepada persiapan untuk akhirat. Jika melampaui batas darurat dan batas keperluan, maka akan menghadapi banyak kesibukan duniawi. Jadi kalau kita mengambil dunia ini melebihi daripada batasnya, maka kita akan menghadapi banyak kesibukan duniawi dan sebahagiannya akan mengheret kepada sebahagian yang lain hingga berantaian tanpa batas akhir. Lalu perhatian terpencar ke berbagai lembah dunia dan tidak lagi bisa memperhatikan Allah dalam setiap lembah yang binasakan itu. Jadi semua perhatian kita habis pada dunia. Tidak ada lagi perhatian kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga persiapan untuk akhirat. Ini adalah perkara orang-orang yang terjerat ke dalam berbagai kesibukan dunia. Begitulah urusan kehidupan orang-orang yang yang terjerat dalam kesibukan duniawi. Kemudian sekelompok orang menyedari hal ini, lalu mereka berpaling dari dunia, tetapi syaitan terus mendengki mereka, menghasad mereka dan tidak membiarkan mereka. Lalu syaitan berhasil menyesatkan mereka juga dalam keberpalingan dari dunia sehingga mereka terbagi menjadi beberapa golongan. Ini selepas ini Imam Ghazali akan sebut pula golongan telah pun menyedari hakikat dunia ini dan kehidupan sebenarnya adalah akhirat. Tapi mereka masih lagi dibelenggu oleh syaitan. Syaitan tidak akan membiarkan mereka hidup dengan kesedaran mereka itu. Sebaliknya syaitan akan melontarkan bisikan-bisikan di antaranya at-taswif, iaitu menangguh-nangguh dan sebagainya lagi. Jadi mereka
Kalau golongan-golongan tadi, golongan yang tidak faham langsung tentang akhirat. Seluruh kehidupan mereka arahkan berdunia. Dan selepas ini Imam Ghazali akan sebut golongan yang sudah memahami, sudah mengetahui hakikat, tapi dengan sebab godaan syaitan, mereka masih gagal untuk memberi perhatian pada akhirat. Masih lagi sibuk dengan dunia. Ini mungkin kita lah pada zaman hari ini. Kita orang Islam, orang beriman, sudah tahu selok-belok sebab sikit tentang hakikat dunia dan juga akhirat ini, tapi godaan syaitan itu menyebabkan kita masih lagi sibuk dengan dunia, menangguh-nangguh untuk amalan akhirat. InsyaAllah yang ini kita akan baca dalam bacaan kita yang berikutnya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.